Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua. Hari ini saya sudah dapat barang post yang dihantar oleh JNT yang sangat bagus. Sangat pantas. Saya akan pilih JNT saja. Tapi sebelum tu korang jangan kecam saya lah, sebab hari ini konten saya mungkin lain sikit, tak sama macam yang lepas-lepas. Sebab saya punya konten ni, saya beli barang dan akan promote orang punya, dia punya ID, dia punya link untuk korang semua, untuk mudah nak beli kat mana. Tak payah nak cari-cari. Korang cari dekat channel Mr. Keju, semua ada. Okay. Tolong kita buka tu. Barang ni bagus. Packing pun kemas nampak. Lepas tu dia punya kualiti dia macam berat juga. Berat besi lah. Apa? Kita gunting dulu. Gunting yang sangat besar. Gunting yang sangat besar. Kita gunting lah dulu. Kita buka dulu. Okey, sudah. Saya sudah buka dia punya packing. Ni saya beli dua untuk tandas atas dengan bawah. Saya punya. Okey, dia macam dekat dia punya seller ni macam-macam jenis ada. Korang nak macam ni ke? Atau macam ni? Macam ni pun ada. Yang ni pun ada. Yang ni pun ada. Dan yang ni pun ada. Macam-macam. Korang boleh bebas lah nak pilih yang macam mana pun. Sebab yang jenis plastik pun ada. Untuk yang korang, kalau untuk sekolah ke apa kan, selalu kita tengok macam ada plastik. Korang boleh lah pakai guna ni. Yang mana cikgu tu, saya suggest lah untuk beli dekat seller ni lah. Seller ni memang bagus. Dia punya, dari segi jualan dia pun banyak. Orang pun beli kat dia. Lepas tu nak korang yang jenis macam nak singki pun ada. Yang jenis bentuk mahal ke, bentuk murah ke, bentuk standard, semua ada. Okey, kita buka dulu. Kita tengok macam mana. Sekejap buka buka dari tepi dari tepi ni. Berat tau. Jenis berat sikit. Bagus. Apa dalam kotak ni? Tak ada apa. Kita akan dapat ni. Bagus lah. Dia siap ada stiker. Kira korang boleh nampak ke? Ni korang nanti sebelum nak pasang tu, korang buka dulu lah stiker ni. Nampak ada stiker. Tu ni. Nampak Ada tulis MC Pro. Nampak ke? MC Pro. Okey, nampak. Dari Jerman. Memang kualiti bagus. Berat. Dan ni pun senang. Ada setengah kalau kita beli, susah tau untuk dia punya nak ke kanan, nak buka tutup ni. Ni senang. Dan kualiti pun sangat bagus. Stainless steel coat. Kita buka yang ni, kita tak tepi dulu. Kita buka yang kedua punya. Kita kena check satu. Kan mana tahu tak puas hati kan. Okey. Ini pun sama. Boleh buka kak. Kalau ada kerosakan apa-apa ke, korang boleh komplain kat owner tu. Dia tak kisah pun. Dia jaga dia punya dia jaga dia punya produk untuk jualan ni. So yang ni pun okey. Buka tutup pun tak ketat lagi.
Tak paip pun boleh. Nampak aja. Kita stop dulu. Okey, kita sambung kembali. Sebab tadi kita bagi laluan untuk azan. Okey. Ni nanti saya nak tunjuk cara pasang dia. Kita nak kalau kena beli tip untuk pipe. Tip untuk pipe tu. Tu dia punya ni korang sambung macam ni nanti kat dinding tu. Nampak macam mahal sikit kan. Ya, bila lagi nak nampak mahal kan. Rumah nak cantik, tandas mesti cantik juga, betul tak? Okey, ada lagi ke? Okey, tu je kot. Nanti saya tunjuk cara-cara untuk pasang dia macam mana. Okey, let's go. Peringatan. Sebelum kita masuk tandasnya, saya ingatkan siapa yang tengah makan, habiskan dulu. Yang belum makan tu jangan makan lagi, takut muntah. Susah pula. Siapa nanti kena lap pula kan muntahnya. Sebab suasananya dekat dalam tandas, takut ada yang tak selesa ke, sebab manusia lain kan. Okey, kita malas nak bobol. Kita buka dulu pintunya. Ni dekat atas bilik saya. Okey, terpasang jom pipe nya. Okey, kita ada masalah sikit. Saya dah try nak masukkan dalam ni, dah tak muat. Dia macam kena tukar yang baru benda ni. Sebab yang lain ni pun saya dah try. Yang ni dengan yang ni, kepada jenis sama juga, sebab kita tak nak bazir white tape tu kan, tak nak rosakkan mata yang baru ni. Kita try yang lama dulu, try yang cuba boleh ke tak, tapi sama juga. Tak boleh masuk. Tak apa, dia macam kena tukar benda dalam ni ke kena korek dia punya, tahu macam patah lah ni. Tak apa, kita cuba. Ni tandas saya yang ke atas, kita try yang bawah pula. Kita tengok macam mana, boleh pasang ke tak. Yang ni menjadi pasang, semua ngam. Tapi tu tak ada video untuk rakam pula, sebab ayah saya dah pasang. Saya balik rumah tengok dah pasang dah. Aduh, saya rasa macam salah pula. Tengok, kita tes dulu. Kita buka. Sangat mudah. Tak susah macam dulu. Tutup. Dia senang je, korang tutup wire lah, tutup punca air yang utama tu atau white tape, pasang je. Tapi tu ni bukan saya yang pasang, ni ayah saya pasang. Aduh, rasa bersalah pula sebab tengok balik dah pasang. Ni tandas kat bawah, tadi tandas kat atas. Ayah saya jual madu, siapa nak beli madu boleh lah. Benda ke madu kelulut, madu tualang, yang original punya, siapa nak boleh order. Okey, tinggalkan di komen di bawah. Saya minta maaf sangat sebab tak dapat tunjuk cara pasang, sebab ayah saya nak guna cepat benda ni. Dia kata lambat sangat, tak apa, nah biar ayah pasang. Dia kata tu. Saya rasa macam salah pula, kena belanja dia burger ni. Kan, jaga hati orang tua. Okey, terima kasih. Saya minta maaf sangat sebab dia support. Terima kasih.
Jangan lupa subscribe, komen, like, share.